TV KPM Didi TV KPM Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya, Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Macam mana anda semua, Afiq Arab semuanya sehat? jaga kesihatan, jaga pemakanan sebab masih lagi dalam musim SPM. Sebab mungkin ada juga di kalangan anda calon-calon yang dah rasa lega sebab subjek-subjek teras dah lepas. Tapi ada juga di kalangan anda juga calon-calon SPM yang masih lagi menanti Ish, ada lagi ni subjek yang masih lagi anda nak kena jumpa ni. Jadi, be calm, be relaxed, be positif. Jangan rasa macam dah tenang sangat sebab anda masih lagi dalam musim perjuangan. Jadi teruskan. Alright. Dan kepada anda yang dah rasa macam relax tu, dah boleh ke sana, dah boleh ke sini sebab walaupun kita tahu SOP ada beberapa SOP yang telah dilonggarkan tetapi kita perlu patuhi SOP. Ha, jadi kalau ada kehalangan anda semua nak pergi jumpa dengan kawan-kawan, nak pergi makan ke pergi minum, nak pergi ke pusat membeli belah, ingat patuhi SOP. Jangan lupa untuk gunakan pelitup muka, scan my sejahtera cek suhu dulu. Barulah kita boleh masuk ke mana-mana tempat premis terbuka. Alright. Dan apa yang paling penting, gunakan hand sanitizer untuk jaga kebersihan tangan anda. Sebab kita tak tahu kita sentuh kat mana-mana. Betul tak? Dan apa yang paling penting, jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Baiklah. Jadi hari ini dalam Road to Success, kita nak buat latih to be. Macam biasa, kita akan ada seorang guru jemputan kita pada hari ini. Tapi kita nak tahu juga siapakah guru jemputan kita dan apakah subjek kita pada hari ini. Jom kita sama-sama saksikan profil guru melalui VT yang telah kami sediakan ini. Jom. Ya, itu dia profil guru kita pada hari ini. Subjek kita iaitu seni reka tanda kertas satu. Dan sekarang saya dah pun bersama dengan guru jemputan kita pada hari ini. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Baik. Warahmatullahi Cikgu, Warahmatullahi Cikgu, Cikgu lebih selesa untuk digelarkan sebagai Cikgu apa? Cik, Cikgu Ashadi. Cikgu Ashadi. Ha, Okey, baik Cikgu. Jadi, saya nak tanya juga tentang subjek kita pada hari ini. Seni reka tanda ini sebenarnya untuk... Pelajar-pelajar uh, seni sahaja, ke ataupun sebenarnya terbuka untuk pelajar-pelajar uh, lain juga? Pelajar sains pun boleh ambil. Macam mana itu, Cikgu? Okey, uh, untuk uh, pelajar seni reka tanda ni mm -hmm. uh, terbuka kepada pelajar-pelajar uh, selain daripada uh, aliran sains ataupun sastra. Mm -hmm. okay. uh, right. Semua pelajar boleh ambil mm -hmm. uh, untuk uh, uh, memasuki bidang uh, teknik vokasional. Okey. Siapa-siapa uh, pelajar yang layak yang dan berkemahiran uh -huh. uh, Boleh uh, masuk kelas uh, seni reka ke tanda oh, Okey okay. Jadi tanda. Uh, mungkin saya pun tak pernah tahu Yang subjek seni reka tanda ni wujud Waktu saya sebab saya SPN tahun 2014 yeah. Baiklah jadi cikgu Sebelum itu Kita nak mesti kita nak mulakan latihan tubuh kita sebentar nanti yeah, yeah. Tapi sebelum itu kita nak tengok juga pandangan calon tentang subjek yang kita nak buat Latin tubi pada hari ini. Jadi, jom kita sama-sama saksikan VT ini dulu. Jom! Didik TV KPM Hai, Assalamualaikum. Saya Nurul Anshafika. Saya calon SPM 2020 di SMK Bandar Baru Sentul. Saya mengambil mata pelajaran vocational seni reka tanda di sekolah ini. Bukan mudah untuk membawa mata pelajaran ini kerana perlu mempunyai kerjasama yang tinggi, minat dan juga kemahiran yang tinggi. So, all the best semua SPM 2020. Bye-bye. Assalamualaikum. Saya Muhammad Ali Fahan bin Muhammad Ali. Saya merupakan calon SPM bagi tahun 2020. Um, saya tak sangka yang saya dipilih um, dapat belajar subjek seni reka tanda di sekolah menengah kebesaran Bandar Baru Sentul. Um, Subjek ni agak susah uh, kalau kita tak bagi perhatian atau tak faham ke. So, setiap kali nak belajar, kena teliti dan tekun lah, supaya kita dapat belajar dengan lancar. Didik TV KPM Ya, itu dia pandangan calon tentang subjek kita pada hari ini iaitu seni reka tanda. Baiklah, sebab tadi ada juga yang kita dengar macam kalau nak ambil subjek ni kita kena kreatif cikgu. Ha kemudian pemilihan warna yang menarik juga dapat memberikan uh, penonjolan pada reka tanda kita. Baiklah. Jadi cikgu, saya sebelum kita nak mulakan latihan tubi kita pada hari ini, kita nak buat demonstration sikitlah cikgu. Kita kena kita kena patuhi SOP. Ya, ya. Jadi cikgu boleh ikut saya ke meja sana. Uh, dan seperti biasa cikgu saya ada sediakan uh, tempat menyimpan mask dan kita gunakan hand sanitizer terlebih dahulu dan silakan cikgu. Ya, okey. Ha, itu sebab biasalah kita kena patuhi SOP macam biasa macam tadi Afif dah pesan kepada anda semua kalau anda nak ke mana-mana atau pergi ke pusat beli belah ke jangan lupa untuk gunakan hand sanitizer sebab kita perlu jaga kebersihan diri kita. Baik cikgu dan silakan untuk kita buka mask sebab nanti cikgu nak mula mengajar. Okay. Tapi sebelum kita mulakan latihan tubi kita nanti sebab saya pun mungkin Aa, nak bagi peluang kepada anda semua supaya berehat terlebih dahulu dan kita sambung selepas ini. Jadi jangan ke mana-mana, semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Dedik TV KPM. pendekatan pembudayaan norma baru untuk mencegah penularan COVID-19. C adalah cegah COVID-19 dengan mendidik keluarga serta komuniti norma baru kehidupan. A. Amalkan tiga laku baik bagi menyelakkan diri, keluarga dan komuniti dari sakitan COVID-19. mesti patuhi SOP Peroperasian setor-setor utama negara dan lain-lain arahan kerajaan. P. Pantau status kesihatan diri dan keluarga. Segera dapatkan rawatan jika bergejala, lakukan saringan suhu badan dan gejala sebelum memasuki tempat kerja, institusi pendidikan, pusat jagaan seperti rumah orang tua dan sebagainya. CAPP bertujuan melindungi daerah hijau kekal bebas dari jangkitan COVID-19 dan menukarkan daerah kuning kepada hijau dalam tempoh 14 hari. Putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Kita teguh, kita menang. KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, jadi kita dah berkenalan dengan cikgu. Kemudian kita dah tengok, kita dah tengok dah pandangan calon tentang subjek kita hari ini iaitu seni reka tanda kertas satu. Dan sekarang cikgu sebelum kita mulakan latih tubi kita, yeah. kita nak bersama dengan pelajar-pelajar dari SMK Bandar Baru Sentul. Mari kita lihat wajah mereka. Mana mereka ni? Ha. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Sehat? Alright. Okay. Uh, jadi semua dah, dah ada nama kat sini. Afiq boleh kenalkan seorang demi seorang lah. Kita ada Ain Syafika, kita ada Aiman Isaac, kita ada Fatur Rahman, Asri Najwa, Khairul Amirin dan juga Nur Jannah. Nur Jannah tu dekat luar tu. Oh. oh okay. Baik, jadi cikgu kita dah berkenalan dah dengan pelajar-pelajar dari SMK Bandar Baru Sentul. Saya serahkan semuanya kepada cikgu untuk mulakan sesi pembelajaran kita. Silakan cikgu. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, saya ucapkan kepada calon-calon SPM uh, tahun 2020 20 uh, yang mengambil seni reka tanda. Okey, uh, untuk hari ini uh, cikgu Uh, cikgu Muhammad Ashadi bin Muhammad okey ingin uh, berkongsi tips-tips untuk uh, kita uh, menjawab soalan uh, seni reka tanda supaya kita dapat uh, membantu pelajar eh supaya mm -hmm. dapat membantu pelajar untuk uh, uh, untuk menja skor, kalau untuk boleh. skor hmm. dalam uh, subjek seni reka tanda okey yep. uh, ini adalah pelajar-pelajar saya daripada SMK Bandar Baru Sentul okey apa khabar semua Okey. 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 Baik ya. Okay. Eh. Sihat. Uh, ini adalah calon-calon SPN uh, tahun dua puluh dua puluh. Okey. Untuk uh, kali ini uh, saya akan kongsikan beberapa uh, teknik menjawab bahagian A, bahagian B dan bahagian C untuk soalan seni reka tanda. Okey, uh, pelajar-pelajar saya sudah bersedia ke belum? Sudah. Oh, okey, sudah. Terima kasih. Oh, baik. Dah. Okey, a kita akan tengok kepada dah uh, dah dah. Da, da. Soalan yang pertama, okey, saya uh, ini adalah kertas belakang di saya. So saya dah kenalkan tadi ya. Okay, mm -hmm. kita terus kepada uh, format pentaksiran ya. Okey, format pentaksiran ni uh, kalau kita tengok uh, di sini ada perkara uh, tentang penafsiran berpusat. Okey, yang pertama eh jenis uh, instrumen. Okey, dia ada dua iaitu uh, ujian subjektif. Okey. Yang kedua adalah uh, tentang jenis item. Okey, ada item respon terhad dan uh, ataupun terbuka. Kemudian kita ada bilangan item. Okey, bahagian A kita ada 10 soalan, bahagian B ada 3 soalan dan bahagian C ada 2 soalan. Okey, untuk jumlah skor eh bahagian A kita ada 50% daripada uh, skor dan bahagian B ada 30% serta bahagian C ada 20% ya. Yeah. Okey, kalau dari segi ujian pula ya, yeah, kalau kita tengok bahagian A ada uh, masa yang diberikan sebanyak 50 minit. Okey, bahagian B 40 minit dan bahagian C 60 minit. Itu adalah uh, tentang format pentafsiran. Uh, yang mana kita kena tahu ya. Okey. Okey uh, a saya jelas ya. Okey kita pergi kepada yang kedua ya. ya, ya. yang kedua. Okey format penafsiran ni a uh, perkara yang keenam ya uh, adalah untuk uh, difokuskan kepada wajaran konstruk ya. Uh, maknanya penafsiran berpusat berdasarkan kompetensi eviden pengetahuan. Itu bahagian A, uh, prosedur uh, 50%, aplikasi 30% dan juga kreativiti 20% untuk bahagian C. Okey, kalau kita tengok di sini disebab aras kesukaran ya, uh, bahagian A uh, aras rendah, maknanya 10 eh. Di sini saya silap tulis ah. Ya. Okey, uh, ini adalah 10 skor dia. Okey, untuk uh, aras uh, B bahagian B uh, dia punya kesukaran aras kesukaran sederhana tiga dan bahagian C aras tinggi dua soalan ya. Eh. Okey. Okey, yang kesembilan adalah alatan tambahan. Okey, uh, pelajar calon-calon SPM uh, jangan lupa eh masa-masa uh, peperiksaan sila bawa kalkulator biasa, pensel pemadam, pembaris dan juga uh, pensel warna. Okey. Okey, untuk um, bahagian soalan peperiksaan, okay, kita akan tengok kepada soalan yang berdasarkan kompetensi yang dilakukan semasa kerja amali. Okay, soalan ini tertumpu kepada soalan uh, bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Ya. Okay, soalan uh, Uktur, untuk bahagian A, kita ada 10 soalan hmm. mana kita darab dengan 5 markah. Setiap satu soalan ada 5 markah. Ya. Okey, yang kedua bahagian B ya, tiga soalan darab dengan 10 markah ataupun 10 skor. Okey, bahagian C 10. ada dua soalan darab dengan 10 markah ataupun 10 skor. Ya. Okey, keseluruhan adalah 100% ya. Okey, kalau pelajar nak cemerlang, nak dapat kepujian, mesti lulus 100%. Ha? Okey. Kita akan pergi kepada tips ah ha, menjawab bahagian A. Okey, yang ni a uh, cikgu akan kongsikan macam mana tips ah ha, untuk kita menjawab bahagian A supaya ha, jawapan kita ha, dapat diterima oleh pemeriksa ya. Eh. Okey, untuk bahagian A, kita mesti okay. uh, baca dan fahamkan kehendak soalan. Okey, baca dulu soalan, betul-betul faham, ah, ha. dua kali pun tak apa kalau kita baca, hmm. ah, ha, supaya kita dapat memahami soalan dan gariskan kata tugas. Okey, kalau kata tugas itu menunjukkan uh, memfokuskan kepada tajuk-tajuk yang kita belajar dalam modul-modul uh, yang kita belajar itu kita Baik. kena gariskan ya. Okey, uh, untuk yang seterusnya adalah uh, kena pilih uh, jawapan yang betul. Uh. Ada langkah yang kedua, pilih jawapan yang betul. Okey, yang ketiga tandakan uh, right bagi yang betul dan Pakah bagi yang tidak berkenaan ataupun susun langkah kerja dengan betul. Okey, yang ni kita akan tengok sekejap lagi soalan yang berdasarkan gambar raja dan juga uh, yang menentukan sama ada soalan itu betul atau salah kita perlu tengok kepada kata kerja yang berfokuskan langkah kerja. Eh. Okey, okay, kemudian semak semula jawapan supaya kita betul-betul puas hati semasa menanda soalan tersebut ya. Hmm. Okey. Baik, silakan cikgu. Okey, contoh bahagian A. Okey, bahagian A adalah soalan aras rendah ya. Soalan aras rendah. Okey, di sini ada rajah ya menunjukkan sebuah logo. Okey, sebuah logo adalah ah rajah yang ditunjukkan dia ada sebagai contoh salah satu model ataupun modul yang kita belajar dalam seni reka tanda. Hmm. Okey, yang ni adalah modul yang pertama ...itu asas seni reka tanda. Okey, soalan berbentuk soalan betul ataupun salah ya. Eh? Okey, berdasarkan rajah satu, tandakan right bagi pernyataan kerja menghasilkan logo yang betul dan pangkah yang tidak berkaitan di dalam ruang jawapan ya. Eh? Okey, kalau kita tengok di sini pernyataan kerja itu dia bagi kepada lima pernyataan langkah kerja ya. Eh? Hmm. Okey. Di sini kita tengok eh, ada beberapa penyataan berkaitan dengan logo. Okey, tips yang pertama, calon-calon SPM seni reka tanda, tolong baca dengan teliti dan fahamkan masuk logo tersebut eh, penyataan yang dinyatakan di dalam ruang kerja ya. Okey. Kalau kita tengok di sini ada yang pertama melukis logo yang dipilih. Ah okey Ain, saya nak tanya. Ha, langkah yang pertama apa yang betul? Ha. Tentang melukis logo yang dipilih. sekali lagi Ain, ulangkan sekali. Melukis logo yang dipilih. Okey, bagus. Ha, bermakna di sini melukis logo yang dipilih berkaitan dengan proses ha membuat logo. Okey, kita tengok yang kedua, ha mewarna logo yang telah dilukis eh. Ha, ha. okey Aiman, betul atau salah? Ha mewarna logo yang telah dilukis. Mewarna mewarna logo yang telah dilukis ha salah. Okey. Okey, seterusnya so, kita tengok eh, kepada betul ha? betul yang ketiga. Betul, betul. Ha Aiman Pastikan jawapan kamu betul eh. Jadi, cikgu haa. jawapan dia betul ataupun okay. salah tu. Kalau kira jawapan dia okay, kita betul eh. Ya? Betul. betul. Ha, mungkin okay, Aiman tak fokuslah. Dia confused. Ha, confused eh. Tak okay, apa. Ha, yang kita kena baca betul-betul soalan, faham betul-betul yeah. maksud yang diberikan eh. Apa buat silap sekarang tak apa. Jangan haa. nanti waktu preks. Ya, betul. Haa. Aiman eh, betul eh. <laughs> tak apa Aiman. Haa. Baik. Okey, Okay. Okey. yang ketiga, haa. menekap garis rupa logo eh makna mm -hmm. ini kita tekap masa kita buat logo tu mm. kita tekap tak logo ataupun kita lukis berdasarkan idea yang kita buat tu pelajar-pelajar oh. ha, kena faham ya eh. mm -hmm. ada tak proses ha, membuat logo itu kita menekap mm -hmm. ha ada tak uh, ada tak ada. oh okey ah, bagus ha makna kamu ingat eh proses membuat logo <laughs> makna kita tak ada proses menekap eh okey kita tengok yang keempat ha? membuat beberapa lakaran idea Okey, Jana, saya nak tanya. Ha? Sebelum kamu membuat logo, ada tak buat lakaran idea? Ada. Okey. Makna berapa lakaran biasa Jana buat? Tiga. Tiga. Okey. Eh? Okey, setentunya kalau kita tengok betul tak eh, ha? membuat berapa lakaran idea? Mm -hmm. Betul atau salah? Pelajar-pelajar saya, Betul. Ah, Okey, betul. betul. Okey, bagus. Betul, betul, betul. Okey, ha, yang kelima, ha, membuat menggunakan span untuk menghasilkan warna yang sekata. Betul atau salah? Salah, salah. Okay, salah, salah eh. Okey, kalau soalan salah. yang mana yang awak tak pernah buat, ha, yang kita tak pernah buat semasa membuat proses logo, ha, kalau tak ada dalam uh, pernyataan langkah kerja, so bermakna benda tu Salah ya. Okey, kita akan tengok jawapan. Okey, ha, di sini adalah ha, berkaitan dengan proses buat logo ya. Eh. Kalau kita tengok dekat sini, ha, pastikan kamu tanda ha, right dan pangkah ya. Eh. Maknanya di sini ada tanda pangkah. Maknanya ini adalah untuk soalan betul ataupun salah ya. Eh. Satu soalan mewakili satu skor ya. Eh. Kalau lima soalan betul, lima skor. Okey, Okey, uh, kita pergi kepada yang kedua ya. Okey, ini adalah contoh uh, bahagian A... yang melibatkan soalan yang berbentuk menyusul langkah uh, dengan menulis A, B, C, D dan E di, di ruang jawapan. Okey, untuk Rajah yang ketiga uh, menunjukkan sebahagian kerja menampak winel menggunakan skruji. Okey ya. Uh. Okey, Fatul, uh. kamu pernah tak buat? Uh. Menampal vinil menggunakan skruji ha? semasa kita uh, berada di bengket. Pernah cikgu pernah. Okey ya, pernah eh, bagus eh. Okey, makna kamu ingat proses ha? semasa menampal vinil. Okey, kita tengok kepada soalan ya. Eh? Okey, rajah 3 menunjukkan sebahagian kerja menampal vinil menggunakan skuji. ya. Eh? Okey. Mm -hmm. Kat sini dia ada penyataan ya, eh? A, B, C, D dan E adalah penyataan langkah kerja menampal Winil yang tidak mengikut urutan. Okey, kalau kita tengok dekat sini ada penyataan langkah kerja eh dia bagi lima sahaja eh. Okey, bermakna ruang jawapan ini ada lima eh langkah-langkah yang pertama. So kita kena ikut susunan yang betul ya. Eh. Okey, yang pertama asli agak-agak yang mana yang pertama yang perlu kita lakukan semasa menampal Winil menggunakan skuji. C. Memilih saiz sekuji yang sesuai. Okey, bagus. Memilih saiz sekuji yang sesuai. Okey, seterusnya. Selepas memilih saiz sekuji yang sesuai, okay, yang kedua, apakah langkah yang kedua eh? ataupun cara yang kedua kita perlu buat? Eh? Okey, untuk soalan uh, yang kedua adalah uh, apa yang perlu kita buat? Okey, Ain. Saya nak tanya yang soalan apa ni langkah yang kedua semasa kita menampai windil ha? memegang skuji dengan betul dengan cara yang betul. Okey bagus ha? memegang skuji dengan cara yang betul. Okey kalau soalan macam ni kita kena ha? tanda di tepi ya eh? di luar kotak pun hmm. boleh ya mana ni di sini satu, satu. okey dua, dua. okey dua eh. Ya. Okey, okay. dua. Dan yang ketiga. Okey. Pelajar-pelajar, yang ketiga jawapannya apa? E. Selepas E. Okey, E. Bagus eh. Okey. Yang ketiga meletak, meletak sekuji, sekuji secara e. menegak pada permukaan vinil mm. Okey, calon-calon SPM, seni reka tanda, awak jangan takut eh. Maknanya kita boleh tanda nombor di luar eh. di luar eh uh, penyataan hasil kerja. Okey, yang keempat. Okey, pelajaran yang keempat, jawapan yang keempat apa dia? B. Okey, B ya. Okey, kat sini B, B ya, kita tanda B. B. Bermakna langkah kerja yang keempat ya. Okey, langkah kerja yang kelima semestinya adalah D ya, meratakan winil menggunakan skuji. Okey, kita tengok jawapan. Okey, yang ini adalah aa ha, skor markah yang diberikan pada soalan yang kedua ni eh maknanya mengikut langkah kerja yang dihasilkan okey untuk yang ketiga ha, soalan berbentuk ha, memilih pernyataan ataupun jawapan yang betul sahaja eh okey yang ni ha, kalau kita tengok rajah di sebelah adalah rajah membuat apa tu khairul rajah di sebelah tu rajah hmm. pelajar apa ni gambar sedang melakukan proses apa, apa tu o ah, cuba jawab hmm. Okay, sila onkan mic baik membuat apa okey Khairul, okey lain boleh bantu okay, siapa boleh bantu siapa Jana? boleh bantu tu Okey, kita menghasilkan ha, apa? Membuat tulisan gaya bebas. Okey, membuat tulisan gaya bebas pada kair rentang. Okey, bagus. Hmm. Okey, kalau tengok eh berdasarkan rajah 2 eh menunjukkan sebahagian kerja menghasilkan tulisan gaya bebas satu strok pada kair rentang. Okey, kita dah tengok eh. Okey, kata kunci dia kita tengok kepada kair rentang. Ha, pelajar kalau boleh tanda ha kata kerja yang menunjukkan sebahagian kerja ha, membuat kain rentam. Maknanya kita bulatkan pada kain rentam. Maknanya kita dah tahu jawapan ha, modul ini berdasarkan uh, ha, rentam. Okey. Berdasarkan rajah dua, eh, tandakan right bagi lima penyataan kerja menghasilkan tulisan yang tulisan itu yang betul di dalam ruang jawapan. Okey, kalau kita tengok penyataan kerja dan ruang jawapan. Okey, di sini dia bagi uh, tujuh, eh. dia bagi tujuh penyataan. Eh? Okey, kita akan pilih uh, lima daripada tujuh penyataan kerja. Eh? Okey, okay. kalau soalan macam ni kita perlu write saja. Kalau kita tengok dekat sini, uh, senang saja write. Eh? Tak ada pangkah pun. Eh. Hmm. Okey, untuk uh, soalan macam ni kita perlu pastikan uh, jawapannya betul-betul kena tanda right eh? Maknanya yang salah jangan usik apa-apa, eh? jangan tanda apa-apa pada ruan jawapan. Eh? Tandakan right sahaja supaya kita dapat skor 5 skor eh. Okey, pelajar-pelajar saya, okey, mana yang pertama? Pertama. Hmm? Melukis dari satu paduan penghurufan. Okey, bagus Ain. Melukis. Melukis dari satu ...garisan panduan penhurufan. Pen Okey, kalau soalan jawapan ini betul... ...kita tandakan right. Ha? Okey, yang kedua. Apa langkah yang kedua? Melaka. Okey, Melaka apa? Melaka Penjarakan Guru. Melaka Penjarakan Guru. Okey, Melaka Penjarakan Guru. Okey, betul ya? <laughs> Bagus. Okey, yang ketiga. Mengukur dan menanda. Okey, mengukur dan menanda... Okay garisan yang dan panduan. Pandu. Okey betul. Okey, memacha hurufan menggunakan OHP. Betul atau salah? Salah. Okey, salah. Kenapa salah? Okey, sebab salah. kalau kita tengok pada soalan uh, ka rentang ni adalah uh, dia tulisan gaya bebas, satu stroke eh Maknanya satu stroke ni tidak menggunakan pancaran OHP ya. Eh. Kita melukis secara bebas di atas kain rentang ya. Eh? Okey. So yang salah ni kita perlu ha, tinggal ya. Eh? Okey. Kemudian untuk jawapan yang seterusnya apa? Okey, siapa boleh bantu bagi jawapan? Okay, OHP kita dah tak perlu tanda apa-apa. Uh, Okey, -apa. melukis hurufan okay, menggunakan menggunakan berhuruf. Okey, bagus. <laughs> Betul. Okey. Kita ada satu lagi jawapan. Okey, ada satu lagi jawapan. Siapa ha. nak jawab? Siapa nak jawab? Asri menjawab. Melakar penghurufan kain rentang. Okey, Asri oh. bagus eh. Melaka penghurufan pada kain rentang ya. ya. Okey, soalan a uh, C adalah uh, soalan uh, fokus kepada pemilihan jawapan yang betul sahaja eh. Hmm. Maknanya kalau keluar jawapan macam ni kita tanda di ruang jawapan ya eh? soalan apa jawapan yang betul sahaja dan yang salah jangan tanda apa-apa ya -apa, eh? okey kalau awak tanda dalam ni pangkah makna skor kita akan dapat kosong eh okey automatically ya eh, cikgu yeah, akan kosong eh? jadi kosong. jangan sentuh apa-apa ha, jangan sentuh apa-apa pastikan kita faham soalan Hmm. dia suatu tanda right, right saja tanda betul. Okey, okay. baiklah jadi selesai kita di soalan bahagian A untuk C. Jadi kita dah cuba uji minda pelajar-pelajar kita sekarang ni kita bagi peluanglah pelajar-pelajar kita rehat terlebih dahulu, cikgu. Okay, kita akan sambung selepas ini. Jadi pelajar-pelajar yang di rumah sedang menonton, jangan ke mana-mana. Teruskan setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Didek TV KPM kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah, jadi hari ini kita dalam sesi latih tubi untuk subjek seni reka tanda kertas satu. Dan kita bersama dengan Cikgu Ash Hadi. Silakan Cikgu. Ya, yeah, okey. Uh, tadi kita dah tengok bahagian A. Okey, yeah. sekarang ini kita akan pergi kepada bahagian B. ya. Hmm. Okey, bahagian B adalah skor di mana kita uh, soalan ada tiga dan skor adalah... Uh, ...tiap soalan ada 10 skor maknanya hmm. tiga soalan 30 skor eh. okey kalau kita tengok kat sini bahagian B ni lebih kepada membentuk kreativiti eh, eh, reka letak mewarna dan pengiraan eh. okey dia mengandungi tiga soalan respon yang terbuka maknanya soalan itu dia bawa keluar eh, bukan setakat di bengkel lah eh. dibawa keluar ke eh, persekitaran luar eh untuk pelajar-pelajar eh, Uh, memahami ataupun uh, mereka bentuk idea berdasarkan uh, tajuk yang diberi. Okey, kemudian kita tengok pada soalan ya membawa kepada 10 skor dan juga jumlah keseluruhan skor adalah 30. Okey, kita tengok kepada soalan. Okey, uh, ini adalah tips menjawab bahagian B ya. Faham dan uh, baca dan faham ya. Okey, kemudian fikirkan idea yang sesuai uh, dan gunakan kreativiti untuk melukis lakaran reka letak berdasarkan imej dan penhurufan yang diberikan. Okey, ha. Yang kedua eh, tuliskan langkah kerja yang lengkap dan memasukkan cadangan atau idea berdasarkan soalan atas skor yang diberikan ya. Okey, yang ketiga, tulis jawapan di dalam ruang jawapan yang disediakan. Okey, itu adalah tips ah untuk menjawab bahagian B. Okey. Ini adalah soalan bahagian B yang mana ah Uh, ada menunjukkan uh, gambar rajah dan penhurufan. Okey, rajah 9 ya uh, menunjukkan imej dan penhurufan yang digunakan untuk menghasilkan pampatan tanda perspektif ya. Uh. Okey, di di bahagian B ni ah uh, pelajar-pelajar perlu ada kreativiti ah uh, sama ada kita uh, nak melukis ataupun mereka bentuk uh, berdasarkan uh, reka letak uh, sesuatu uh, imej dan penhurufan. Kemudian, perlulah diwarnakan untuk mendapatkan maka penuh. Skor 10, pelajar kena warna. Okey, kita kembali kepada soalan. Okey, di sini kalau kita tengok dia ada imej, ada penhurufan dan ada juga simbol ataupun corak. Okey. A. Laka dan warnakan reka letak papa tanda perspek bagi sebuah homestay dengan menggabungkan imej dan pun hurufan yang diberi. Okey. Soalan B, cadangkan dua lokasi yang sesuai untuk memasang papan tanda itu dan yang ketiga soalan C nyatakan dua sebab pemilihan lokasi itu ya. Okey. Saya nak tanya kepada pelajar-pelajar saya. Okey. Kalau kita tengok gambar rajah ni, okey, yang mana kita perlu lukis dahulu ya. Eh? Okey. Melukis semua imej dan huruf Okey. Imej dan penhurufan yang mana kita perlu lukis dulu, Jana? Eh? Homestay. Homestay. Okey, homestay adalah penhurufan dan gambar rajah rumah itu apa? Ha? Mem Membuktikan apa? Menunjukkan apa? Ha? Suba image. Cuba imej rumah. ya. Eh? Maknakan melambarkan homestay. Okey, kita tengok. Eh? Okey, dekat sini ada tulisan homestay. Eh? Ini adalah penhurufan. ya. Eh? Okey, yang kedua rose eh. Yang ketiga gambar raja ha ah, bentuk rumah dan yang keempat ah, ini adalah simbol ataupun ah, corak eh. Okey, kita tengok kepada markah eh. Okey, kalau ah, di sini ya eh, untuk soalan bahagian B, okey. Calon-calon ah, boleh melukis ha ah, boleh melukis ah, bentuk rumah ni mm -hmm. sama ada ah, bentuk ah, dibesarkan saiz mm -hmm. ataupun a ah, Lebar, tinggi dan sebagainya. Boleh. Eh? Maknanya maka akan dikira berdasarkan imej yang diberikan. Okey. Kemudian kita ada penhurufan, homestay. Di sini adalah idea di mana pelajar-pelajar boleh menggunakan nama yang diberikan, eh? homestay, rose dan uh, digabungkan dengan menggunakan corak yang ada yang diberikan pada gambar raja. Okey, kita tengok dari segi markah dia eh. Okey. Yang ni adalah gambar rajah yang telah disiapkan ya. Eh. Okey, kalau kita tengok. Okey, saya nak tanya pelajar-pelajar saya, ha, pernah tak kamu melukis ha, soalan berbentuk ha, gambar rajah dan ada penhurufan. Ada tak? Pernah, pernah. Okey. Senang tak susah soalan macam ni? Senang. Boleh tak? boleh skor. Oh, boleh skor eh. Okey. Wah. Oh, okay. yakin. Ah, bagus ya, <laughs> eh? yakin ya. Eh? Okey. Tapi kamu tak dapat markah penuh. Kenapa? Ha, ada yang melibatkan markah tu, ha, kita tidak dapat penuh, ha, disebabkan perkara-perkara ha, yang kita nilai pada ha, gambar rajah ataupun imej yang diberikan. Okey, untuk yang pertama, ha, markah, ha, kalau kita tengok reka letak, ha, reka letak adalah markah yang paling dikira ataupun dinilai. Okey, di sini kita tengok mereka letak imej dan penhurufan. Okey, diberi satu markah eh. Okey, melukis semua imej dan penhurufan, ha, diberi satu markah. Okey, contohnya, ha, kenapa tak ada markah eh? Salah satu imej, ha, tak dilukis. Ha. Kita tak ada perkataan homestay, ha, tak ada perkataan homestay. Ha. So bermakna markah ...akan diberi satu sahaja. Ingat ya. Hmm. Eh, tak ada perkataan ataupun uh, imej di, yang diberikan dalam gambar raja... ...maka uh, jawapan akan diberi satu sahaja. Okey, kemudian dari segi warna. Uh, warna di sini uh, diberi tiga markah. Macam mana kita nak dapatkan warna yang... Uh, ...markah penuh bagi warna untuk imej dan penhurufan... ...ataupun gambar raja lah eh. Okey, di sini uh, markah yang diberikan ya, mewarna dengan terang dan kemas. Okey, kalau gambar di sini uh, warnanya cantik, jelas, terang dan kemas, maka kita akan dapat uh, tiga, tiga markah ya, markah penuh. Okey, yang kedua, uh, dari segi kreativiti. Okey, yang ini uh, saya salah tulis ya, maknanya kat sini uh, dua markah untuk kreativiti. Okey, kreativiti ya. Okey pelajar-pelajar saya mudah tak untuk kita dapat markah pada kreativiti? Senang Okey mudah uh, tapi idea uh, kamu mesti mudah. Ha? Mesti ada pada gambar rajah ni ya. Okey ataupun a uh, imej yang kita lukis ya. Okey macam mana kita nak dapatkan markah kreativiti? Okey mesti ada reka letak yang menarik dan seimbang. Okey apa okay. yang kata menarik ini adalah susunan uh, penhurufan dan gambar rajah. Okey, kita tengok ha, ain. Gambar uh, homestay dengan gambar rumah ni tak? Ha? seimbang tak? Okay, seimbang. Ah eh. okey, seimbang ya. Maknanya ini apa ni kat bawah ni? Uh, ah Okey, di bawah lagi, di bawah penghurufan apa dia? Ah uh bentuk dia macam okey bentuk ataupun corak eh untuk menarik ha eh, untuk <tuk> menggambarkan rama homestay itu lagi menarik ya eh. okey rekalah kalau tak ada ha eh, kreativiti contohnya ha eh, markah kita kenapa kita akan dapat satu karakter uh, rekalah letak yang tidak seimbang contohnya homestay tadi kita letak berjauhan di bawah ni eh homestay kita letak di bawah ataupun uh, di tepi ataupun kiri gambar yang kita lukis ya. Okey, akan mendapat markah satu. Okey, kemudian reka letak yang tidak menarik. Ha, apa yang tidak menarik tadi adalah kita hanya lukis gambar berdasarkan yang ada pada uh, soalan tadi ya. Maknanya uh, warna pun tak penuh. Ha? So kita tak dapat markah penuh ya. Okey, kita tengok bahagian B ya. Okey, bahagian B, soalan B ya. Eh. Okey, dua lokasi yang sesuai untuk pasal papan tanda. Okey, Fatul Rahman. Di mana ya? Eh, untuk pasal papan tanda. Di mana ke Fatul Rahman? Okey, di mana lokasi yang sesuai untuk pasal papan tanda? Sila... Ah, okey. Ah. Bahagian ada pain. Okey, kawan-kawan lain mempunyai. tolong bantu ke sejou. Okey, di mana? Bahagian hadapan. Okey, bahagian hadapan homestay. Okey, itu salah satu ha lokasi yang sesuai untuk kita pasang papan tanda. Okey. Seterusnya, Asri di mana lagi? Ha, kita boleh letak papan tanda sesuai eh untuk homestay. Asri? Ah, uh, dinding. Dinding. Okey di dinding apa tu? Okey, di dinding berhadapan Aa, dengan Hadapan berhadapan Homestay. Okey, Homestay. Maknanya kalau di sini a skor dia 2 eh, maknanya kat sini skor dia Okey, skor ada 2 eh. Ha. Okey, kalau kita bagi 3, contohnya a tiga jawapan maknanya skornya dikira sama juga dua. dua juga. Ha walaupun jawapan tadi betul ya. Eh? Uh -huh. Ha so skornya ada dua eh. Okey, ha di sini cikgu bagi contohlah eh? supaya kita ada pilihan jawapan untuk dapatkan skor dua eh. Okey, kemudian dua sebab pemilihan lokasi. Aiman, kamu rasa di mana ha eh? lokasi yang patut ada Papatan tanda homestay ni? dekat tempat strategik. Okey, di tempat strategik ya. Eh. Okey, bagus eh. Okey, yang kedua. Di mana? Okey, Ain, dilihat. dekat yang kedua. Dekat mana? Tempat yang, uh, mudah, tempat dilihat. yang mudah dilihat. Okey. Bagus ya. Eh. Tempat yang mudah dilihat eh, supaya orang kenal eh, ada hmm. homestay di eh, kawasan berdekatan. Okey, yeah. mudah dilihat ya. Okey, kemudian Tips uh, menjawab soalan pengiraan. Okey. bahagian B ada soalan pengiraan. Okey. Yang perlu uh, pelajar tahu. Calon-calon eh, tahu tentang uh, soalan pengiraan. Eh. Okey. Kita kena baca dan faham soalan. Okey. Yang ini penting. Huh? Okey. Uh, bila awak dapat soalan. Huh, penting awak baca dan faham. Huh? Walaupun kita boleh baca sekali. Tetapi untuk fahamkan lagi kita kita kena baca dua kali ya. Okey. Kemudian gariskan maklumat penting terutamanya melibatkan angka. Contoh pengiraan biasanya melibatkan kos bahan, kos upah, kos sampingan dan juga harga jualan. Ada juga ah kadang-kadang soalan itu bertanya dia tanya kita tentang keuntungan ataupun untung rugi ya. Okey, kemudian kena pasti formula yang tepat. Okey ganti atau masukkan nilai yang betul ke dalam formula dan yang terakhir kena pasti tanda ataupun simbol matematik seperti simbol darab dalam dalam unit L. Eh. Okey, kita tengok kepada contoh soalan bahagian B. Okey, rajah 11 eh menunjukkan papan tanda winner yang telah ditempah oleh pelanggan ya. Eh. Anda telah menerima tambahan untuk menyiapkan 20 keping papan tanda ...vinil bersaiz 30 cm darab 12 cm. Okey. Kalau kita tengok di sini... ...jadual satu menunjukkan butiran kos... ...yang digunakan untuk menghasilkan... papan tanda vinil. Okey, Aiman. Cikgu nak tanya. Bahan yang kita gunakan dalam jadual tersebut... ...apa dia, Aiman? Ada berapa bahan? Bahan uh, perspek dan vinil. Okey, bagus ha? maknanya kamu kenal ha? bahan itu perspek dan winil ha? okey kuantiti dia ada 20 keping winil pun sama ya ada 20 keping okey kita tengok kepada pengiraan ya ha. okey ini nyatakan dua contoh okey a eh, ni dia nak dua contoh kos sampingan okey kalau soalan macam ni kita tanda saja kos sampingan maknanya apa yang perlu kita tengok dalam gambar uh, dalam raja satu ataupun jadual satu melibatkan kos sampingan ya. Okey. Okey Jana, saya cikgu nak tanya, uh, apakah kos sampingan? Berikan cikgu uh, dua bil contoh. Air. Bil air. Okey lagi. Bil elektrik. Okey ya. Okey di sini ya uh, kita tengok ada bil air ataupun bil elektrik uh, bil. ataupun bil telefon ya. Okey lagi contoh lain kos sampingan. Hmm tulis. Okey alat tulis ataupun apa? Pengangkutan ya. Eh? Okey. Ini adalah contoh kos sampingan. Okey cikgu nak tanya kos bahan. Ha? Formula kos bahan apa dia eh? Okey Fatul Rahman. Formula kos bahan. Boleh bagi tahu cikgu. Apa? Uh, Formula. Formula. Pespek tambah vinil. Okey. Bahan Kita okay. ada dua sahaja. Itu pespek dan vinil. Eh? Okey. Di sini kita kena tulis jumlah. Betul. Eh? Makna jumlah mesti eh? tulis RM800 dan titik kosong-kosong. Eh? Tambah dengan RM200 titik kosong-kosong. Eh? Bermakna eh ha, pelajar-pelajar kena tulis penuh. Kalau awak tulis 800 saja tanpa ha, titik kosong-kosong, markah awak akan hilang eh di sini. Okey, jumlah dia ha, 1000 eh. Okey, kemudian kita tengok kepada kos pengeluaran. Okey, apakah formula untuk mengira kos pengeluaran? Ain, cuba bagi tahu cikgu. Uh, kos bahan tambah kos upah Tambah kos sampingan. Okey. Bagus. Okey. Ini adalah. Contoh mana. Kita kena ada formula. Untuk. Kita kira. Sama ada. Kos. Bahan. Tambah kos upah. Dan kos sampingan. Okey. Daripada jumlah tadi. Satu ribu adalah. Kos bahan. Kos upah. Lima puluh ringgit. Dan. Kos sampingan. Tiga puluh ringgit. Maksudnya. Kita kena senaraikan. Kos yang berada. Dalam jadual satu tadi. Okey. Jumlah dia berapa Ain? Jumlah dia a uh, 1080 ringgit. Okey betul ya. Eh? Ini adalah uh, jumlah yang kita kira daripada kos pengeluaran. Okey, yang D ya, eh? soalan D adalah berdasarkan uh, cadangan harga jualan dan sebabnya ya. Eh? Okey, kalau kita tengok soalan macam ni biasanya cadangan ya, eh? cadangan ...harga jualan eh, berdasarkan apa? Okey, Asri. Berdasarkan apa? Sebab apa? Dekat sini cikgu dah bagi tahu sebab. Eh. Kenapa? Ha? Dia nak cadangan harga sebab jualan. ...kena melebihi jumlah harga kos papan bina. Okey, betul. Untuk eh. dapat keuntungan. Okey, bagus. Ha? Kita mesti ha, menetapkan harga lebih daripada harga jualan... Eh untuk mendapatkan harga kos sebenar. Okey, yang kedua ni cikgu ada bagi contoh yang kedua untuk mendapatkan keuntungan ya. Eh. Kalau kita jual barang tak ada untung, mana kita akan dapat apa? Rugi. Ah, ha, rugi ya, eh. betul ya. Eh. Okey, kita perlu ada keuntungan ya eh, untuk ha, berniaga. Okey, itu adalah soalan bahagian B. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan bahagian C. Okey, soalan bahagian C ini adalah aa, berbentuk penyelesaian masalah dan pengurusan perniagaan. Okey, dia mengandungi dua soalan ya. Dua soalan, aa, setiap soalan mewakili ataupun membawa kepada 10 markah ataupun 10 skor. Okey, jumlah keseluruhan skor adalah 20 eh. Ini adalah bahagian yang mana markah yang paling besar. Ha, walaupun dua soalan, satu soalan aa, mewakili 10 skor eh. Okey, pembahagian masa adalah 60 minit ya, masa yang lama eh. Satu soalan perlu kita jawab dalam masa 30 minit. Baik, cikgu, mari kita lihat contoh soalan sebab kita ada 2 minit je lagi, okay. cikgu, baik. Okey, ini adalah tips ah. Kita tengok contoh soalan. Okey, saya ada bawa eh uh, ini adalah uh, apa eh? Okey, Ain. Yang ni kita buat apa ni? Siapa boleh nampak? Ha. Ain blok apa? Ah, uh, blok cetakan oh, okay, skrin. Okey, bagus. Ini adalah blok cetakan skrin ya eh, yang kamu dah buat dalam uh, proses uh, dalam bengkel ya. Eh. Okey. Okey, kita tengok kepada soalan bahagian C ya. Eh. Okey, nyatakan dua ya eh, ketidaksempurnaan pada blok cetakan itu. Okey, B tu nyatakan empat punca yang menyebabkan ketidaksempurnaan blok cetakan itu dan C uh, terangkan dua bahan uh, yang digunakan untuk membuat ...blok cetakan itu. Okey. Ha, ini jawapan dia. Kalau kita tengok kepada soalan tadi... ...dua hmm. yang ketidaksempurnaan pada blok cetakan. Okey. Yang pertama pun hurufan yang tidak jelas. Okey. Yang kedua imej grafik yang tidak timbul. Kemudian yang ketiga... Ha, ...pun hurufan yang grafik yang tidak tajam ataupun tepat. Okey. Ha, yang ini adalah skor dua. Walaupun ada tiga jawapan, skor hanya Ha, dua saja ha, cikgu bagi contoh lebih supaya kita ada idea lain untuk kita tulis pada jawapan ha, tersebut okey kita tengok bahagian B ya empat punca yang menyebabkan kesetidak ke ha, ketidaksempurnaan pada blok cetakan baik cikgu okay. jadi terima kasih cikgu di atas perkongsian cikgu bersama dengan kami dalam road to success pada hari ini untuk subjek seni reka tanda kertas 1 Uh, jadi cikgu sebelum kita mengakhiri cikgu ada apa-apa pesanan tak buat pelajar-pelajar yang akan mengambil subjek ini? Okey. Uh, saya berharap eh calon-calon SPM tahun 2020 untuk seni ketanda... tanda uh, ulang kajilah. Uh, uh, kita ada masih ada masa uh, dalam masa dua minggu ini uh, untuk kita ulang kaji supaya uh, apa yang cikgu kongsikan tadi tips uh, untuk menjawab kertas soalan seni ketanda tanda itu kamu dapat uh, Dapat ambil mengajaran daripada soalan tersebut dan dapat menjawab dengan sempurna eh, pada hari peperiksaan nanti. Okey, cikgu ucapkan selamat berjaya. Moga kamu uh, dapat uh, menjawab dengan tepat nanti. Ya. Yeah. Okay, so, terima kasih. Terima kasih cikgu Ash Hadi dan saya ingin ucapkan ribuan terima kasih juga kepada pelajar-pelajar daripada SMK Bandar Baru Sentuh. Terima kasih Ain, Aiman, Fatul Rahman. Uh, Asri, Khairul Amirin Dan juga Nur Baik Good luck for your SPM Alright Do your best Baiklah Jadi kepada anda semua Calon-calon SPM Good luck juga Dan setia bersama dengan kami Sebab nanti Akan ada subjek Catering penyajian Untuk kertas satu Dan masih lagi bersama dengan saya Afiq Syazwan Jadi jangan ke mana-mana Setia bersama dengan kami Semuanya dalam Road to Success SPM 2020 TV KPM Assalamualaikum Saya Hasna Ismail Ibu kepada Nur Aisyah Fikah. Saya ingin mengucapkan selamat Maju jaya kepada calon SPN 2020 Dan jangan mengalah dengan setiap dugaan yang datang Oleh itu saya mendoakan semua calon yang menduduki SPM berjaya dunia dan akhirat. Amin. Bye-bye. Assalamualaikum. Saya, Ibu kepada Ali Farhan ini mengucapkan semoga semua calon SPM tahun 2020 ini terus cemerlang di kala pandemik yang sedang melanda di negara kita ini. Harapan kami kepada semua anak-anak yang menduduki SPM 2020 ni kami ucapkan selamat maju jaya dan semoga mereka berjaya di masa akan datang. dunia dan akhirat. Amin. Terima kasih.